Kalera Besek. Kalera Besek ni payah pula ni. Di, apa? Siap, baik-baik. Yo, yo, siap, siap, siap. Kau tengok keju ni apa? Baru tahu. Mainlah kau ni, Sazrin. Kau pandai Sazrin kat ni? Dengar tahu, takut lepas. Mana? Tak tahu. Melaka, sana Melaka. Melaka. Ha. Dia mari ya. Lain kerim lah kedah. Tio Yi, Tio Yi tengah sedap eh. Tengah sedap lah ni dia. Lawe, tapi lawe asan lah. Tapi boleh lah dia. Kalau dia, kalau dia tak defend boleh. Ui, pelik tu. Spin guna frame tu. Hebat. Hei, jangan ambil. Dia boleh main lah sekarang ni. Tak mistake. Tu penting sekali tak mistake. Dia pun kena pergi bola jauh dia. Dan ni bola dia maintain. Ya. Oh, boleh tiga. Bunyi mana? Ha? Bunyi mana? Tak boleh nak grup apa dia. Haa. Razi, Rata, Pita, kena tak cita pun kena apa. Okey, masuk. Okey lah. Kata. Tak nak masuk nak tunggu. Macam nak tunggu kau cari, cari Pita apa semua orang. Yo, yang lagi. Jawab kunci.